Bersua kembali kita teruskan dengan laporan sukan. Ketua Jurulatih Negara Dollah Saleh membenarkan tiga pemain Terengganu yang dipanggil untuk memperkuat barisan pilihan Malaysia berdepan Tottenham Hotspur 27 Mei ini untuk melapor diri hari ini. Selain pemain dari Kelantan yang mara ke final Piala FA, pemain dari pasukan lain diwajibkan melapor diri pada Ahad di hotel penginapan pemain. Namun Dollah memberi pengecualian buat pemain dari skuad PT selepas kekalahan mereka kepada Lions 12 di separuh akhir Piala FA pada Sabtu dan insiden kekicauan penonton yang berlaku selepas perlawanan tersebut. Tiga pemain Terengganu yang dipanggil memperkuatkan skuad pilihan Malaysia ialah bek kiri Zubir Azmi, penyerang Nusyarul Idlan Talaha serta awang import Paul Rangel. Lebih kurang macam itulah. Saya terpaksa bagi diorang. Yalah. Ada mengatakan yang dia driving apa semua, so saya tak nak dia orang kelang kabut apa semua, dan saya bagi pelepasan untuk melampaukan diri sedikit lewat dan sebab keletihan apa semua, dan besok kalau boleh saya nak jumpa dia orang tengah hari lah. Dollah akui tumpuannya adalah untuk memastikan pemain Terengganu tidak lagi memikirkan kegagalan di Piala FA, sebaliknya fokus untuk pertemuan dengan Spurs. Saya harap pemain-pemain ini daripada Terengganu ini supaya datang sini buat tenangkan fikiran, dan ialah selepas mereka melaporkan diri dan kita akan fokuskan untuk perlawanan untuk pasukan negara juga.